Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat. Berjumpa lagi kita kali ini. Cikgu akan berkongsi dengan anda semua tema sains fizikal dengan tajuk Haba. Adakah anda telah bersedia? Jom kita teruskan. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah mengiklak bahawa bahan menjadi panas apabila menerima haba dan menjadi sejuk apabila kehilangan haba dengan menjalankan aktiviti. Membuat kesimpulan, suhu bahan meningkat apabila menerima haba dan menurun apabila kehilangan haba dengan menjalankan aktiviti seperti pemanasan bilut. Menakul kepentingan aplikasi prinsip pengembangan dan pengecutan bahan dalam kehidupan seharian. Apa itu haba? Haba ialah tenaga yang mengalir disebabkan oleh perbezaan suhu. Haba adalah satu bentuk tenaga. Objek yang menerima tenaga haba akan menjadi panas. Haba boleh mengalir daripada objek yang panas kepada objek yang sejuk. Sumber tenaga haba paling utama bagi bumi ialah matahari. Tanpa tenaga haba daripada matahari, bumi akan mengalami keadaan yang terlampau sejuk dan tidak sesuai untuk didiami oleh semua hidupan. Sumber-sumber lain tenaga haba termasuklah daripada pembakaran bahan dan juga tenaga elektrik. Tenaga haba juga boleh mengubah keadaan fizikal bahan. Apabila sesuatu bahan dipanaskan, bahan itu akan mengembang dan bertambah saiznya. Apabila sesuatu bahan disejukkan, bahan itu akan mengecut dan berkurang saiznya. Apakah itu suhu? Suhu ialah ukuran darjah kepanasan sesuatu bahan. Kepanasan boleh disukat dengan menggunakan termometer. Termometer ialah alat yang digunakan untuk mengukur suhu. Jalur perak pada termometer berubah mengikut keadaan bahan sama ada panas atau sejuk. Unit piawai bagi suhu ialah darjah Celsius. Cara-cara menggunakan termometer. Pertama, pegang batang termometer secara menegak. Seterusnya, letakkan termometer ke dalam air, tunggu sehingga aras merkuri berhenti bergerak. Laraskan kedudukan mata anda pada meniskus merkuri, baca bacaan suhu. Tahukah anda, merkuri juga dikenali sebagai raksa. Raksa ialah satu logam dalam bentuk cecair pada suhu bilik. Raksa mengembang atau mengecut dengan seragam apabila menerima haba atau kehilangan haba. Sifat raksa ini membolehkan termometer digunakan untuk mengukur suhu dengan tepat. Terdapat pelbagai jenis termometer. Antaranya ialah termometer arteri temporalis, termometer merkuri, termometer digital, termometer emping digital dan juga termometer telinga digital. Bahan akan menerima haba, menjadikan bahan tersebut lebih panas, suhu akan naik dan bahan akan mengembang. Bahan yang kehilangan haba akan menjadi lebih sejuk, suhu menurun dan akan mengecut. Konsep pengembangan dan pengecutan. Penutup botol jam menjadi longgar selepas dipanaskan kerana penutup itu mengembang. Bahan akan mengembang apabila menerima haba. Gelas yang melekat boleh dipisahkan kerana gelas yang berisi ais mengecut. Mari kita lihat apa yang Prof. HM nak buat hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai, apa khabar adik-adik semua? Prof. HM harap adik-adik semua dalam keadaan sihat. Mesti adik tertanya-tanya ke manakah perginya Prof. HM selama ini? Prof tak kena mana, cuma agak sibuk sikit dengan beberapa kajian dalam Makmal Rahsia Prof. Okey, tak apa. Hari ini Prof dah ada bersama dengan adik-adik. Jadi hari ini Prof nak bantu Cikgu Hamidah untuk buat satu uji kaji berkaitan dengan haba. Okey, jika adik-adik perhatikan dekat tangan Prof ni, Prof tengah pegang satu belut. Yeah? Kita nak lihat apakah yang berlaku pada belut ini seandainya kita dekatkannya dengan sumber haba. Okey, kita dekatkan dia dengan lilin ni. Thank you.
Okey, jadi apakah yang berlaku? Wow, sangat nervous. So, balon itu hilang. Telah pun meletup. Kenapa balon itu meletup? Kerana balon itu telah pun menerima haba daripada balon tersebut. Okey, untuk eksperimen kali kedua ini, kita akan gunakan lagi satu balon. Okey, balon ini Prof dah isi air di dalamnya. Di dalam balon ini ada air. Okey, kita letakkan di atas lin agaknya apakah yang akan berlaku. Balon yang kedua tidak pecah apabila kita dekatkan dia dengan sumber tenaga haba disebabkan oleh dalam balon tersebut mengandungi air. Jadi apabila haba sampai kepada getah balon tersebut, okay, haba tersebut akan dipindahkan ke dalam kepada air yang terdapat di dalam balon tersebut. Kita tahu bahawa air merupakan bahan yang sangat bagus untuk menyerap haba. Sebab itu, balon tadi tidak pecah apabila kita dekatkan dengan lilin. Baiklah, Prof. HM rasa sampai situ saja uji kaji kita pada kali ini. Prof. serahkan kembali kepada Cikgu Hamidah. Silakan Cikgu Hamidah. Kita jumpa lagi di lain masa. Bye-bye. Tahukah anda, pada musim panas, menara Eiffel Tower yang diperbuat daripada keluli menjadi lebih tinggi sehingga 15 cm disebabkan oleh pengembangan haba. Manakala pada musim sejuk, menara ini mengecut menjadi kurang tinggi sehingga 8 cm. Maksudnya dia ketinggian dia berkurang sehingga 8 cm. Aplikasi prinsip haba. Wujudnya ruang antara penyambungan landasan kereta api. Ruang pada landasan kereta api membolehkan landasan besi mengembang apabila dipanaskan. Ini mengelakkan landasan kereta api menjadi bengkok dan seterusnya mengurangkan risiko untuk berlakunya kemalangan. Kabel elektrik dipasang kendur supaya ianya boleh mengecut pada cuaca sejuk. Ini untuk mengelakkan kabel elektrik menjadi terlalu tegang dan terputus. Itu sahaja perkongsian cikgu pada kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Bye-bye semua.